A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sebelum kita memulakan pengajian kita pada petang hari ini, insya-Allah kita akan memulakan dulu dengan bacaan Fatihah. Lepas itu doa dan barulah kita masuk kepada pengajian kita insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرم وتوضع به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما واجعلنا من عبادك العالمين العاملين المخلصين العارفين بك الصادقين بجاه سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم استر عيب معلمينا عنا ولا تذهب بركة علمهم منا. اللهم استر عيب معلمينا عنا ولا تذهب بركة علمهم منا. اللهم استر عيب معلمينا عنا ولا تذهب بركة علمهم منا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para pelajar sekalian, insya-Allah petang hari ini kita akan kembali meneruskan pengajian kita daripada kitab Khulasatul Kalam Syarhu Aqidah Nazami Aqidatil Awam, yang merupakan karangan dari salah seorang daripada guru kami, yaitu Maulana Syekh Dr. Hisham Kamil Al-Azhari Asy-Syafi'i radhiyallahu taala an. Wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Dan hari ini kita telah pun sampai pada muka surah 12. Ada kan kitab? Okey. Qala al-muallifu radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibil lillahi 20 sifah. Wa ba'du بعد المقدمة شرع في بيان مباحث العلم وأولها الإلهيات. بعد المقدمة, setelah beliau menjelaskan tentang muqaddimah daripada kitab ini. Ba'dal muqaddimati, betulkan dulu baris dia. Ba'dal muqaddimati syara'a maknanya memulai. Syara'a, memulai. Ba'dal muqaddimah, setelah menjelaskan tentang muqaddimah, pendahuluan. Syara'a, pengarang kitab atau pengarang nazam ini memulakan pembahasan beliau fi bayani, fi
dalam bayan menjelaskan atau menerangkan mabahitsil ilmi, pembahasan ilmu. Yang dimaksud di sini adalah ilmu akidah atau ilmu tauhid. Wa awwaluha, dan permulaan daripada pembahasan ilmu itu al-ilahiyatu, adalah pembahasan tentang prinsip-prinsip ketuhanan. Jadinya ilmu tauhid atau pembahasan tentang ilmu tauhid yang 3 aja sebenarnya. Yang pertama adalah tentang ilahiyat, tentang ketuhanan. Yang kedua adalah nubuwat, tentang prinsip-prinsip kenabian. Dan yang ketiga adalah sam'iyat, tentang perkara-perkara mughayyabat, perkara-perkara yang gaib. Contoh misal macam apa? Kewujudan surga, ya kan? Mahsyar, hari kiamat. Demikian juga perkara-perkara gaib yang lainnya. Wahia, dan ianya adalah al-umuru, al-umuru. Wa isim fil huruf, huruf. Tanda huruf dia apa? Tak ada tanda isim dan tak ada tanda fiil, huruf. Hiya isim fil huruf, tanda isim dia isnadun ilai. Al-umuru isim fil huruf, tanda isim dia alif lam. Al-muta'alliqatu isim fil huruf, tanda isim dia ada alif lam dan tak marbutah. Macam itulah belajar nahu praktikal. Apa dia ilmu nahu dalam kitab-kitab para ulama. Kalau tak praktikkan, tak faham. Ya kan? Wahia, dan ianya adalah al-umuru, perkara-perkara. Maksudnya prinsip ketuhanan ini adalah perkara-perkara al-muta'alliqatu, yang berhubung kait. Al-muta'alliqatu, berhubung kait bizatillahi ta'ala, dengan zat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yang maha tinggi, yang maha agung. Wahia, dan ianya, ia kembali juga kepada al-ilahiyat, perkara-perkara ketuhanan. Awwalu ma yajibu 'alal mukallafi ma'rifatuha, perkara yang mula-mula wajib. Awwalu ma yajibu, yang mula-mula wajib, ala, ke atas, al-mukallafi, orang yang mukallaf. Ma'rifatuha, untuk mengetahuinya. Jadi perkara pertama yang wajib diketahui dan dipelajari oleh orang yang mukallaf adalah tentang ilahiyat, prinsip-prinsip ketuhanan, untuk mengenali Allah. Ya kan? Tak kalah kita menyembah zat yang tak kita kenali. Oleh sebab itu wajib mempelajari ilmu tauhid untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dan zat yang kita sembah. Jadi kita tak boleh menyembah Tuhan yang kita tidak kenali. Oleh sebab itu kata para ulama, awwaluddin ma'rifatullah. Permulaan daripada prinsip utama dalam agama Islam adalah mengenali Allah. Melalui apa? Melalui ilmu tauhid. Ilmu tauhid ini ilmu yang paling asas, ilmu yang paling penting dalam kehidupan kita. Kalau orang tak faham tentang ilmu tauhid, maka dia akan terombang-ambing oleh kehidupan ini. Takut-takut nanti dia akan menyembah sesuatu selain daripada Allah, sebab dia tak mengenali prinsip-prinsip tauhid kan. Meminta bukan kepada Allah, bersandar bukan kepada Allah, dan lain sebagainya. Dan itu banyak berlaku di kalangan orang awam dari golongan orang-orang yang beriman. Kesian. Ya. Masa yang Allah bagi kepada mereka sama dengan masa yang Allah bagi kepada kita, 24 jam dalam sehari semalam. Tapi masalahnya
Daripada 24 jam itu seluruhnya untuk mencari dunia aja, kerja. Tak ada pula masa nak belajar agama. Tapi masa untuk benda-benda yang lain, Masya Allah, luar biasa. Padahal kita di dunia ini hidup sekejap aja, ya kan? 50 tahun, 40 tahun, malah ada yang 20 tahun, 18 tahun, ya 15 tahun, kalau dah ajal mati juga. Kita tak hidup kekal di dunia ini. Dan betapa malang dan ruginya orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa atau dengan tidak membawa keimanan yang sempurna kepada Allah. Dan iman yang sempurna ini setakat boleh kita peroleh melalui apa? Di antaranya adalah pemahaman yang benar dan mendalam tentang ilmu tauhid. Allah. Wahia ma'rifatun wajibatun syar'an ala kulli mukallafin. Dan ianya adalah ma'rifah, pengenalan. Wajibatun, yang sifatnya wajib. Syar'an, secara syarak. Ala kulli mukallafin, ke atas setiap orang yang mukallaf. Apa maksud daripada mukallaf? Pandai, akil balik. Jadi maksud dengan mukallaf itu adalah akil balik. Jadi setiap orang yang telah akil balik wajib, ya fardu ain, bukan fardu kifayah, belajar ilmu tauhid. Itu adalah ilmu yang mula-mula wajib dipelajari. Wa huwal balighul aqil. Yang dimaksud dengan mukallaf adalah al-balighu, orang yang telah balik. Seperti mana yang dikatakan tadi oleh pelajar kita, ya, Ananda Maryam, ya, al-balighu. Daripada mana Maryam? Daripada Semenyih. Bangi ya, Bangi. Al-balighu yang telah akil, balik. Ya. Balik bagi lelaki, tanda dia adalah ihtilam, mimpi basah. Kalau perempuan, menstruasi atau haid, macam tu. Bila mana dah mimpi basah bagi lelaki ataupun perempuan dah uzur, maknanya dah balik dah tu. Yang keduanya adalah akil, ya, berakal. Sebenar semua orang berakal je sebenarnya. Tetapi terkadang-kadang kita cakap dia tak berakal, padahal berakal je. Tapi yang tak ada itu adalah fungsi akal. Akal itu tak berfungsi dengan baik. Akal tetap ada. Semua manusia dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan akal. Orang gila pun ada akal. Tapi masalahnya akal dia tak berfungsi dengan baik. Tapi dah menjadi istilah kan. Kita cakap itu orang tak berakal, maknanya orang gila lah. Padahal bukannya tak ada akal. Ada aja akal. Tak ada orang hidup tanpa akal. Tapi akal dia tak aktif, tak berfungsi dengan baik. Sehingga telah menjadi istilah di tengah masyarakat kita bahwa orang gila itu adalah orang yang tak berakal. Jadi orang yang tak berakal itu bukan sangat orang gila. Maksudnya orang yang tak ada fungsi akal. Terkadang-kadang orang yang normal pun dipanggil tak ada akal juga. Maksudnya apa? Tidak berfungsi dengan baik akal dia. Walaupun umur dah 20 tahun, 30 tahun kan, masih macam kanak-kanak lagi. Tapi di sini yang dimaksud akil balik, pertama kalau akil tadi dah ihtilam, mimpi basah. Kalau perempuan dah dia uzur. Dan yang dimaksud dengan akil itu adalah seseorang yang memiliki kemampuan untuk membezakan antara kebaikan dan keburukan. Macam mana nak tes seseorang ini boleh membezakan antara kebaikan dan keburukan? Mudah aja. Bagi kertas kosong dengan duit 5 ringgit, suruh pilih. Kalau dia ambil duit itu maknanya berakal lah tu. Lalu kemudian kita tanya, kenapa ambil yang ini? Tak ambil yang itu. Ini kan duit, itu kertas kosong je. Maknanya berakal dah tu. Faham? Ya kan? Mudah je.
Jadi bila mana dia telah akil balik atau mukallaf, maka wajib belajar ilmu tauhid. Fardu ain, bukan fardu kifayah. Ya kan? Salimul hawas, demikian juga ya, memiliki panca indera yang sehat. Itu syarat yang keberapa? Yang dimaksud dengan mukallaf. Salimul hawas, mempunyai panca indera yang sehat. Man wasalathu da'watus sahihatu. Man wasalathu, betulkan baris dia. Kena betulkan baris. Ya, sebab bila mana tersalah harokah itu mesti maksud dia akan bertukar. Bahasa Arab macam itu. Man, seseorang, wasalathu, telah sampai kepadanya ad-da'watus sahihah, seruan dakwah yang sahih. Jadi seseorang dipanggil sebagai mukallaf bila mana syarat-syarat yang diterangkan tadi, disebutkan tadi telah cukup pada diri dia. Nah, ketika syarat-syarat yang disebutkan tadi telah sempurna pada diri dia, wajib belajar ilmu tauhid. Lah ustaz, di kampung saya tak ada guru lah ustaz, tak ada ustaz yang boleh ajar tauhid. Cari di kampung sebelah. Tak ada di kampung sebelah, cari lagi di kampung yang lain. Jangan banyak alasan. Apatah lagi sekarang dunia internet kan. Ya, ramai je ustaz-ustaz kita alhamdulillah yang ada kajian-kajian tauhid ke YouTube, demikian juga dalam media sosial. Tapi jangan pula tersesat jalan. Ya, belajar akidah atau tauhid kepada orang-orang yang tidak memiliki kepakaran. Sehinggalah tersesat. Contoh misal pahaman akidah yang melenceng ataupun terpesong kalau dalam bahasa Melayu. Minta maaf para sahabat sekalian, saya mengajar ini menggunakan bahasa Melayu, kebanyakan bahasa Melayu karena para santri kita, para pelajar kita adalah orang Malaysia. Ya, saya campur-campur lah, mohon maaf. Macam tu. Contoh di antara akidah yang terpesong atau melenceng kalau dalam bahasa Indonesia, yang sesat, yaitu menyamakan Allah Subhanahu wa taala atau menyerupakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Misal dia kata Allah ada wajah seperti mana manusia punya wajah, itu sesat. Atau misal kata dia cakap Allah punya tangan seperti mana seperti mana manusia punya tangan, itu sesat. Walaupun dalam Al-Quran memanglah ada beberapa ayat yang seolah-olahnya menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala memiliki tangan dan wajah. Tetapi perlu kita tahu bahwa ayat-ayat berkenaan dengan benda-benda tersebut adalah ayat-ayat mutasyabihat yang perlu ditakwilkan. Ya. Perlu dimaknai ataupun difahami sesuai dengan pemahaman para ulama, bukan suka-suka hati kita. Maksud daripada wajah itu adalah zat. Ya kan? Maksud daripada tangan itu adalah kekuasaan. Ya. Jadi kita tak boleh menyerupakan Allah Subhanahu wa taala dan makhluk. Sebab dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah menerangkan, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tiadalah Allah Subhanahu wa taala menyerupai akan makhluknya. Macam tu. Jadi kalau makhluk punya telinga, maknanya Allah tak punya telinga. Makhluk punya wajah, Allah tak punya wajah. Walaupun dalam beberapa ayat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa Allah ada wajah, tetapi yang dimaksud di situ bukan wajah seperti wajah manusia. Yang dimaksud di situ adalah zat. Dan itu adalah satu perkara yang memang telah sedia dimaklumi oleh para ulama, terutamanya ulama-ulama salaf. Tapi ada pula puak-puak atau golongan yang mengatakan Allah itu boleh juga melakukan perkara-perkara seperti mana yang dilakukan oleh makhluk. Contoh misal, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah bersemayam di atas arsy macam orang yang duduk di atas kerusi macam ni. Mana boleh? Tak bolehlah cakap macam tu. Sebab kalau kita cakap
atau ada orang cakap lah, Allah bersemayam di atas arsy seperti seorang yang duduk di atas kursi. Habis sebelum kursi dicipta oleh Allah, Allah duduk kat mana? Pening juga kan? Jadinya kita tak boleh suka-suka hati menafsirkan ataupun memberikan pengertian kepada ayat-ayat mutasyabihat. Kita kena kembalikan kepada prinsip-prinsip tauhid yang telah ditetapkan oleh para ulama, kaedah-kaedah dia. Paham insyaallah. Macam itulah cara memahami kitab-kitab para ulama. Oleh sebab itu, belajar tauhid ini kenalah kita belajar kepada orang yang pakar. Orang yang pernah belajar kepada para ulama. Orang yang keilmuan dia diiktiraf, diakui oleh para ulama. Tak boleh suka-suka hati jumpa ustaz ni nak belajar juga. Pastikan dulu pahaman dia adalah pahaman akidah dia ahli sunnah wal jamaah. Takut-takut nanti belajar kepada puak-puak atau ustaz-ustaz yang pahaman dia tak sama dengan kita, okay, menjadi terpesong lah, ya, tergelincir pemahaman kita daripada manhaj yang telah diwariskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Paham? Al-ma'rifatu, apa maksud daripada ma'rifah? Mengenal. Hiyal idraku, yang dimaksud dengan ma'rifah atau mengenal adalah al-idraku, kemampuan untuk mendetek. Kalau dalam bahasa Melayu, kalau dalam bahasa Indonesia, kemampuan untuk mendeteksi. Ya. Mendeteksi apa? Sesuatu. Contoh misal, ada orang cakap gula itu manis. Boleh paham tak? Ada orang cakap gula itu manis. Dia ada akal. Dia buat kajian. Betul kata gula ini manis. Dia carilah benda yang bernama gula. Dia tanya kepada orang lain, gula itu macam mana? Misal lah, dia tak pernah lagi tengok gula kan. Orang cakap, ini gula ni. Oh, ini betul gula kah? Dia buat kajian, betul ke ini gula? Buat kajian. Lepas tu dia try lah, gula ini betul ke manis ke tak? Rupa-rupanya manis. Kemampuan dia untuk mendeteksi dan memastikan antara teori dengan kenyataan atau reality, itulah yang dipanggil dari ma'rifah. Paham? Berbeza antara ma'rifah dan ilmu. Kalau ilmu setakat teori aja. Orang cakap gula manis, kita faham, oh gula manis, ilmu. Tapi kalau ma'rifah tak? Ma'rifah itu lebih kepada selari antara teori dan kenyataan atau reality. Macam tu. Macam tadi kan, orang cakap gula manis, manis. Tapi dia tak bukti lagi kan. Dia tak buktikan lagi. Lepas tu dia try lah, cari gula-gula. Lepas tu dia coba, ternyata betul sama. Betul terbukti. Barulah dipanggil ma'rifah. Jadinya kata beliau, al-ma'rifatu, ma'rifah hiyal idraku, adalah kemampuan untuk mendetek atau untuk mendeteksi kalau dalam bahasa Indonesia, ala sabilil jazmi, ya, dengan kepastian yang ala sabilil, dengan jalan atau melalui jalan yang pasti. Maksudnya keputusan atau kesimpulan daripada hasil kajian dia itu pasti, ya. Kalau dalam bahasa Indonesia terukur. Kalau di sini dipanggil sesuai dengan reality, ya, sesuai dengan kaedah ilmiah, macam itulah. Betulkan dulu baris dia. Ala sabilil jazmi, al-mutabiqi, yang selari. Kalau dalam bahasa Melayu yang selari. Kalau dalam bahasa Indonesia pula yang sesuai, ya, atau yang berbanding lurus. Itu bahasa di antara bahasa Indonesia. Korang belajar juga lah kan istilah-istilah bahasa Indonesia. Mana tahu nanti sambung belajar ke Indonesia, ada asas dah. Lil haqqi, yang selari dengan kebenaran, yang searah, yang sejalur, ya kan? Yang munasabah. Macam itulah bahasa-bahasa yang kita guna pakai. Lil haqqi, dengan kebenaran, an-nasyi'i, andalilin,
yang datang atau bersumber daripada dalil. Dari bukti, dalil itu bukti. Di dalam agama kita, bukti atau dalil terbagi menjadi dua. Yang pertamanya adalah ad-dalilun naqli, dalil naqli, mencakup Al-Quran dan hadis. Dalil naqli, dipanggil dalil naqli, yaitu dalil yang bersumber dari Islam itu sendiri, dari Al-Quran dan hadis. Dan yang kedua adalah ad-dalilul aqli, dalil rasio, dalil akal. Dan mestilah yang dimaksud dan akal di sini adalah yang dimaksud dan dalil akli di sini atau dalil rasio di sini adalah dalil yang bersumber dan berpijak bersandar kepada akal sehat. Ya, akal sehat yang berpikir sesuai dengan kaedah-kaedah cara berpikir yang benar. Daripada mana kita boleh belajar tentang kaedah-kaedah cara berpikir yang benar dalam Islam? Oh, banyak ilmu dia. Di antaranya adalah belajar ilmu mantik. Pernah tak dengar ilmu mantik? Ilmu logika, ilmu rasio. Ada dalam Islam. Ya, di antara ilmu mantik yang dikarang oleh para ulama adalah Dhawabitul Fikri. Tajuk dia, yaitu prinsip-prinsip ya, dasar atau asas tentang cara berpikir yang benar. Ada dalam Islam. Dalam ilmu mantik kita belajar tentang berpikir dengan baik, yang tersusun. Kalau dalam bahasa Indonesia terstruktur. Kalau kita di sini panggil dan istilah tersusun. Ya kan? Kita belajar dalam ilmu mantik. Demikian juga ilmu usulul fiqh. Ilmu dasar-dasar fikih. Usulul fiqh. Macam mana cara kita memahami dalil dengan akal yang sehat. Lalu tahapan-tahapan atau peringkat-peringkat cara memahami dalil, ada ilmu dia. Bukan suka-suka hati tengok Al-Quran terus menafsirkan mengikut selera kita, tak boleh. Ada kaedah dia, panjang proses untuk memahami isi kandungan Al-Quran dan hadis. Ya kan? Dan Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengancam orang-orang yang suka-suka hati. Nah, kalau suka-suka hati dalam bahasa Indonesia sembrono. Nah, dengar, sembrono, pelik kan? Sembrono maknanya suka-suka hati, menafsirkan Al-Quran. Kalau bahasa Jawanya ngomong saenake udele dewe. Seperti itu. Pelik kan? Nah, alhamdulillah Ustaz boleh cakap Jawa. Macam itu. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengancam orang yang suka-suka hati atau sembrono ya, dalam menafsirkan Al-Quran dengan ancaman neraka. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Boleh hafal lah itu. Ringkas je kan. Man fassara al-Qur'ana, sesiapa orang yang menafsirkan Al-Qur'an bi ra'yihi, dengan akalnya sendiri. Bukan dengan dalil, bukan dengan kaedah-kaedah yang telah disusun oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam dan diwariskan kepada para sahabat dan ditulis dan dibukukan oleh para ulama, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maka bersiap-siaplah untuk menduduki tempatnya di akhirat nanti, di neraka nanti, tempatnya di atas kerusi yang terbuat daripada api neraka. Ini adalah satu di antara ancaman yang paling mengerikan bagi orang yang suka-suka hati menafsirkan Al-Quran tanpa sebarang kepakaran. Dan itu banyak berlaku sekarang. Buka kajian-kajian, jomlah kita mengaji tafsir, buat kajian tafsir, tengok. Yang nak mengajar tafsir bukan pakar tafsir, baca Quran pun tak betul lagi kan. Panjang pendek, tak apalah, jumlah kita discuss. Jumlah tak apa, isi apa dia, janji kita isi masa lah, daripada kita lagu-lagu duduk-duduk kosong. Jumlah memang okey lah, itu semangat dah belajar itu okey, tapi masalahnya siapa yang mengajar, siapa yang nak mengajar. Kenalah orang yang mengajar itu orang yang pakar. Nak belajar tafsir, belajarlah kepada orang yang pakar tafsir, yang pernah mengaji tafsir.
Samalah juga kita nak belajar buat roti canai. Tak kalah saya nak jadi pakar buat roti canai, saya datang kepada tukang agar dia ajar saya tentang macam mana buat roti canai. Sesuai lah kan? Tak logik langsung. Jadi nak belajar tafsir, belajar kepada pakar tafsir. Nak belajar fiqh pun kena belajar kepada ulama-ulama yang memang pakar fiqh, pernah mengaji fiqh bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun. Nak belajar hadis pun macam itu. Tapi akhir zaman ini Allah, ramai ustaz-ustaz yang tiba-tiba aja muncul. Entahlah dia pernah mengaji, kita tak tahu pun dia pernah mengaji kat mana. Tiba-tiba aja muncul jadi ustaz. Apa benda ni? Orang nak jadi ustaz tu kena mengaji dulu, kena hafaz Quran dulu. Macam mana nak jadi ustaz tak hafaz Quran? Macam mana dia nak berhujjah? Belajar bahasa Arab dululah. Belajar bahasa Arab ini cawangan dia banyak. Lebih daripada 10 cawangan bahasa Arab. Ilmu nahwu, sharaf, balaghah, ma'ani, arud, qawafi, banyak sangat. Nahwu pun tak lepas lagi. Macam mana nak mengajar tafsir? Ya kan? Tapi itulah yang berlaku. Sehingga ramai ramai masyarakat yang memahami agama tak sesuai dengan apa yang telah diwariskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Buat kajian-kajian, tengok tafsir, tapi sebenarnya bukan tafsir, tapi apa? Al-Quran terjemah, itu bukan tafsir. Tafsir itu adalah penafsiran para ulama yang guna kitab Arab tuh. Barulah tafsir. Kalau yang kita baca itu ada terjemah, itu bukan tafsir, itu terjemah. Sangat jauh berbeza antara tafsir dan terjemah. Seperti mana yang telah saya maklumkan sebelum ini, bahasa Arab tuh unik, luar biasa, istimewa. Itulah mengapa Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dalam bahasa Arab. Bahasa Arab itu satu kata boleh diubah kepada berpuluh-puluh kata dengan makna yang berbeza. Ketika mana dia menterjemah, belajar tafsir daripada terjemah itu setakat satu di antara sekian banyak makna yang terkandung daripada asal kata yang sebenar dalam bahasa Arab. Ya, oleh sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam mengancam, "Man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Oleh sebab itu, belajar ilmu, kenalah belajar kepada pakar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Fas'alu" apa dia? "Ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada para ulama yang pakar bila mana kamu tidak mengetahui sesuatu berkenaan dengan agama. Bukan tanya kepada Syekh Google, mana boleh. Google itu bukan ulama. Google itu setakat macam tahu tong tak? Macam tangki. Tempat menampung air, menampung tulisan. Betul tak? Macam bank lah, tempat letak duit. Tak ada akal. Google ada akal kan? Tak ada. Ada perasaan kan? Tak ada. Mana boleh kita belajar kepada orang yang tak berakal? Hanya orang yang tak berakal lah yang belajar kepada sesuatu yang tak berakal. Paham tak? Itu kaedah dia, kata para ulama. Hanya orang-orang yang tak berakal yang belajar kepada Google, sebab Google ini tak berakal. Tak malu ke kita belajar kepada sesuatu yang tak berakal? Malu ke tak? Malulah. Sepatutnya Google itulah yang kena belajar kepada kita, sebab kita yang ada akal, dia tak ada akal. Betul ke tak? Ini pula Allah, ada sebarang soalan berkenaan dengan agama, bukannya cari kita para ulama, bukannya bertanya kepada para ulama, tapi apa yang dia buat? Terus ambil handphone, cari Syekh Google. Celarulah ilmu dia. Tak boleh lah. Tak ada pula dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita untuk bertanya kepada Syekh Google bila mana kita tak faham tentang agama. Adakah? Fas'alu Syekh Google in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada Syekh Google bila mana korang tak faham tentang agama. Tak ada pula macam tu. Tapi kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bertanya kepada para ulama. Paham? Allah.
An dalilin, daripada dalil. Seperti yang Ustaz sampaikan tadi, dalil terbagi menjadi dua. Dalil apa dia, Khadijah? Nakli. Apa itu nakli? Dari dalil nakli. Betul. Al-Quran dan hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalil akli pula kepada akal atau rasio, akal yang sehat. Macam itu. Oke. La dhanna fihi wa la syakka fihi wa la wahma fihi. Yang di dalamnya tak ada sangkaan. Maksudnya dalil yang menjadi sandaran atau tempat bergantung tentang ilmu tauhid ini adalah dalil yang betul-betul meyakinkan, yang diyakini tanpa ada sedikit dzan, keraguan di dalamnya, sangkaan. Wala syakka fihi, dan tak ada syak di dalamnya, tak ada keraguan. Wala wahma fihi, dan tak ada waham. Apa maksud daripada waham? Waham itu semacam khayalan kosong. Jadi ilmu tauhid ini tak boleh bersandar kecuali kepada dalil-dalil yang betul-betul kuat, yang jelas. Tak boleh bersandar kepada dalil agak-agak. Agaknya macam nilah nih, macam nilah tuh. Tak boleh. Dia kena bersandar terus kepada Al-Quran dan hadis. Demikian juga kepada dalil akal yang berasaskan kepada kaedah-kaedah berfikir yang benar seperti mana yang telah diterangkan oleh para ulama. Macam tu cara kita belajar talaki itu, bukan terjemah, apalah terjemah. Coba tadi kita baca baru setakat satu baris je kan, tapi maksud dan kandungan dia luas sebab bahasa Arab macam tu. Oleh sebab itu betulkan harokah dia, belajar baca kitab gundul. Kalau bahasa Indonesia kitab dipanggil kitab kuning atau kitab gundul, kitab botak lah. Tak ada tak ada rambut dia, tak ada baris dia, tak ada harokah dia. Belajar macam itu. Kalau tak faham ilmu nahu, sorob dan ilmu-ilmu bahasa Arab yang lain macam mana nak? Boleh belajar tafsir terus daripada kitab-kitab para ulama. Fal ma'rifatu, maka pengenalan billahi kepada Allah Ta'ala, yang maha tinggi, yang maha agung. Ta'ala maksudnya yang maha tinggi dan maha agung. Yaqinun, yaitu keyakinan, bukan sangkaan tau, tapi keyakinan. Bi an ta'lama, dengan engkau mengetahui dengan penuh kesadaran. Ta'lam, ilmu itu adalah pengetahuan yang disertai dengan kesadaran. Annahu ta'ala, bahwa sesungguhnya dia Allah Ta'ala mausufun isim fi'il huruf Khadijah. Mausufun, tanda isim dia tanwin. Di antara tanda isim adalah tanwin. Mausufun bikulli kamalin. Kamalin isim fi'il huruf. Maryam. Tanda isim dia tanwin. Pandai. Mausufun bikulli kamalin, bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang disifati atau disifatkan bikulli kamalin, dengan seluruh kesempurnaan. Macam tu cara menterjemah. Jangan suka-suka hati nak terjemah aja, tapi tak, bacaan pun tak betul. Macam mana terjemah dengan betul, bacaan tak betul. Yaliqu bihi, yang layak dan sesuai dengan Allah, dengan zat Allah atau bagi Allah. Munazzahun, yang suci dan bersih. An kulli isim fi'il huruf.
An, kulli. Ustaz tanya kulli bukan an. Kulli isim, tanda isim dia kasro dan sebelumnya ada huruf jar. An isim fi'il huruf. Tanda huruf dia tak ada tanda isim dan tak ada tanda fi'il. Ya. Oke. An kulli naqsin, dari seluruh ataupun segala kekurangan. Itu yang perlu kita yakin, bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Suci dari sebarang atau dari segala sesuatu yang tercela, yang kurang. Allah. Wa hadza, wa isim fi'il huruf Maryam. Huruf, tanda huruf dia apa? Oke. Hadza isim fi'il huruf. Tanda isim isnadun ilaihi, pandai. Wa hadza huwal wajibu, al wajibu isim fi'il huruf. Tanda isim dia? Oke. Wa hadza huwal wajibu, dan inilah dia yang wajib. Ma'rifatuhu, untuk diketahui dengannya. Alal mukallafi ijmalan, ke atas seorang mukallaf secara global, secara umum. Ijmal maknanya secara global lah, secara umum. Ijmalan isim fi'il huruf Maryam. Tanda isim dia tanwin. Tanwin itu tanda isim nombor berapa? 1. Pandai. Oke. Amma tafsilan, adapun secara terperinci, fasayati bayanuhu, maka akan datang kemudian penjelasannya. Maknanya pensyarah daripada nazam ini setakat mensyarahkan secara global pada tajuk ini, nanti akan dirincikan, dijelaskan secara terperinci pada muka surat seterusnya. Insyaallahu ta'ala. Insyaallah. Ada soalan? Yang mana? Apa dia? Fasayati bayanuhu. Bayanu, bayanu itu sebagai fa'il. Tadi kan kita belajar tentang jumlah fi'liyah kan. Jumlah fi'liyah terbagi menjadi berapa? 2. Yang pertama? Fi'il tambah fa'il. Fi'il apa dia tuh? Fi'il lazim. Kan fi'il terbagi menjadi 2 kan. Fi'il lazim dan muta'addi. Fi'il lazim, bila mana jumlah ismiyah dari fi'il lazim, rumus dia fi'il campur atau tambah fa'il je, ya kan. Kalau muta'addi maf'ulun bi. Pandai, macam itulah. Jadi praktikal bahasa Arab, nahwu shorab ini kena macam tu. Tak boleh setakat belajar tapi tak ada praktikal. Kena ada praktikal. Oke ya. Macam mana cara nak membezakan antara fi'il lazim dan muta'addi? Oke. Jadi fi'il lazim adalah fi'il yang tidak perlu kepada maf'ulun bih. Dia setakat perlu kepada fa'il sahaja. Dan cara membezakan antara fi'il lazim dan fi'il muta'addi, fi'il lazim adalah fi'il yang selalunya dilakukan oleh sebahagian atau separuh tubuh badan, tetapi melibatkan seluruh tubuh badan. Contoh apa? Berlari. Yang berlari kaki, tapi seluruh badan ikut kan? Takkanlah kaki yang berlari, kepala dia duduk kat rumah. Jadi seluruh atau kebanyakan daripada fi'il atau kata kerja
yang dilakukan oleh sebagian atau sebahagian kalau dalam bahasa Melayu, ya, tubuh badan atau anggota tubuh, tetapi tubuh badan yang lain ikut serta atau terlibat di dalamnya, maka dipanggil fi'il lazim. Contoh berlari. Berlari, kaki yang berlari tapi seluruh tubuh badan ikut sekali kan. Yang kedua pula berdiri. Walaupun kaki yang berdiri, tapi yang ikut bergerak bukan setakat kaki aja. Tubuh badan pun kena tegak macam itu kan. Itu contoh dia. Yang kedua tanda cara nak bezakan fi'il lazim dan muta'addi. Kan ada dua cara dia kan. Yang pertama, ya, fi'il lazim adalah fi'il atau kata kerja yang dilakukan oleh sebagian anggota badan, tetapi seluruh anggota badan yang lain ikut terlibat kan. Yang kedua pula oleh apa? Jadi seluruh aktiviti atau pekerjaan kata kerja yang berhubung kait dengan aktivitas atau aktiviti hati dan emosi. Contoh misal sedih, gembira, ya kan? Itu fi'il lazim. Dia tak perlu kepada maf'ulun bih, dia setakat perlu kepada fa'il sahaja. Boleh? Kena ingat tu kaedah-kaedah tu. Yang kedua pula fi'il muta'addi. Fi'il muta'addi adalah fi'il yang perlu kepada fa'il pelaku dan maf'ulun bih sebagai sasaran daripada aktivitas atau activity, sasaran daripada pekerjaan, atau dipanggil ya objek kalau dalam bahasa Indonesia. Macam mana nak bezakan fi'il muta'addi ni? Maryam, fi'il muta'addi. Yaitu kata kerja atau suatu aktiviti yang dilakukan oleh sebagian anggota tubuh badan dan tubuh badan yang lain tak ikut terlibat. Contoh misal makan mulu je yang makan, tubuh badan yang lain boleh je diam kan, macam tu. Demikian juga memukul tangan aja yang memukul, tubuh badan yang lain diam je kan, tak perlu juga ikut bergerak macam gerakan tangan. Itulah di antara cara nak membezakan antara fi'il lazim dan muta'addi. Boleh ya? Macam itulah belajar. Kena terperinci. Nahwu sorof tu tak boleh suka-suka hati nak baca. Sebab setiap perubahan harokah atau setiap perubahan baris dalam bahasa Arab akan mengubah makna dan hukum dia. Hukum dan makna dia akan bertukar. Macam itu. Oleh sebab itu kena teliti. Tapi insya-Allah lah, kalau betul-betul istiqamah dan tetap semangat mujahadah, insya-Allah sekejap je belajar nahwu ni. Okey, faslun. Fasal. Satu pembahasan, tajuk baru. Al-hukmu, hukum itu imma sama ada. Sama ada kalau dalam bahasa Melayu. Kalau dalam bahasa Indonesia baik hukum akal, macam tu. Kalau bahasa Melayu sama ada kan. Al-hukmu imma, hukum itu sama ada hukmun aqliyun. Betulkan baris dia. Hukmun isim fi'il huruf. Tanda isim dia aqliyun, isim fi'il huruf. Tanda isim dia sama ada hukum akal, seperti yang Ustadz telah terangkan tadi, yaitu hukum yang berdasarkan akal sehat yang diguna pakai mengikut kaedah-kaedah cara berfikir yang telah ditentukan oleh para ulama. Ataupun isim fi'il huruf, Maryam. Okey, tanda huruf dia? Okey. Hukmun syar'iyyun, ya, hukum syarak.
au hukmun adiyun, atau hukum ya. Sini orang panggil hukum adi, hukum biasa, maksudnya hukum adat lah. Sini orang panggil apa? Hukum adat. Kan setiap setiap bangsa, setiap negara ada hukum adat istiadat kan. Paham tak? Nah, macam itu. Al-hukmul aqli, adapun hukum akal, huwa adalah isbatu amrin, penetapan sesuatu, li amrin, untuk sesuatu, atau menetapkan sesuatu karena adanya sesuatu, atau dengan sesuatu, au nafyuhu anhu, atau menafikan, meniadakan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Nah, macam itulah terjemah dia. Betulkan dulu baris dia. Ya. Huwa isbatu amrin li amrin, au nafyuhu, bukan nafyihi, bukan nafyahu, tapi nafyuhu, au nafyuhu, au nafyuhu anhu. Anhu isim fil huruf, hu tanda isim dia isnain. An isim fil huruf, tanda huruf dia huruf apa dia tuh? Huruf jar, pandai. Maknanya hu itu berbaris bawah, sebab ada huruf jar kan. Tapi tetaplah tertulis hu, sebab cara apa itu adalah apa dia baris asal dia. Padahal sebenar ya secara i'rab ya baris dia baris bawah. Nanti akan dibahas dalam ilmu nahwu. Wal hukmul aqli, dan hukum akal itu huwallazi adalah hukum yang, huwallazi adalah hukum yang. Nastati'u bihi, dengannya kita boleh atau kita bisa dalam bahasa Indonesia, atau kita dapat, boleh juga, an-nukhatiba, untuk berbicara atau berkomunikasi, al-mukhalifa lana, seseorang yang berbeza pendapat dengan kita, fil aqidati, dalam perkara akidah. Jadi satu di antara tujuan kita perlu belajar tentang dalil akal, tujuannya adalah agar ketika kita berbicara atau kita cakaplah dengan orang yang tak sama dengan akidah kita, kita pastikan cara cakap kita itu tersusun, terstruktur, tak celaru tak. Ya, tak celaru maksudnya apa? Agar susunan ayat kita, ayat maksudnya kalimat dalam bahasa Indonesia, susunan ayat kita itu terstruktur. Sebab kita paham tentang hukum, kaedah-kaedah berfikir. Kalau kita berdebat atau bincang pasal akidah dengan orang yang tak sama akidah kita dengan dia, tanpa menggunakan akal yang lurus, akal yang tersusun, akal yang terstruktur, kita akan bergaduh dengan dia. Sebab selalunya kita akan marah kan, mudah marah. Nanti dia pula tanya bagi soalan-soalan yang pelik, kita pula tak mampu nak fikir, marahlah kita. Bergaduhlah jadinya kan. Tapi kalau kita ada akal sehat, ya kan, ya, mampu mengontrol, mengawal emosi, lalu kemudian faham tentang kaedah-kaedah cara berfikir secara rasional, secara akal logik dengan baik, dan mampu menyampaikan ayat-ayat secara tersusun, ayat maksudnya kalimat-kalimat secara tersusun, orang yang kita ajak berdebat itu mesti akan menerima apa yang kita sampaikan. Ya kan? Nah, oleh sebab itu kita kena belajar ya, dalil akal. Ya, belajar tentang hukum akal. Cara berpikir dengan baik. Ilmu rasio kalau dalam bahasa Indonesia. Boleh ya?
Li'annal aqla, karena sesungguhnya akal itu, atau akal logik lah macam itu, la khilafa alaih, tak ada perbezaan ke atasnya. Fala yukhatibu al-khasma, oleh sebab itu janganlah dia berbicara dengan orang yang tidak sependapat dengannya, bidalilin, dengan dalil, yungkiruhu, yang dia ingkari, yang dia nafikan. Paham tak? Maksudnya apa? Bila mana kita cakap, sembang, ya, berinteraksi dengan seseorang yang akalnya sehat, kita pun guna akal sehat, mesti akan jumpa jalan penyelesaian. Paham tak? Tapi kalau kita sembang dengan orang yang ada masalah sikit, cepat marah dan lain sebagainya, kita pun cepat marah, oh mestilah perang, ya kan? Ya. Tapi kalau misal orang yang mengajak kita berdebat itu orang yang tak ada akal, tapi kita ada akal dan mampu mengawal emosi, ya kan, mengontrol kemarahan kita, kita boleh kalahkan dia. Bila mana kita punya ya kepandaian menyusun ayat. Sebab sebenarnya orang-orang macam itu mudah aja nak mengalahkan dia. Janji kita pandai, cerdik dan sabar. Jangan cepat marah. Kalau cepat marah habislah. Sepandai apapun orang, kalau tak pandai nak mengontrol ataupun mengawal apa di emosi dia, tak ada guna. Ilmu tinggi tapi tak mampu mengawal atau mengontrol emosi dia. Ya kan? Boleh paham? Oke, ada soalan. Fala yukhatibu, bagus. Ya, kalau ada yang terlepas, ya bagi tahu ya. Mana dia? Fala yukhatibul khasma, dan janganlah dia berbicara atau berdebat dengan orang yang tidak sependapat dengannya, bidalilin, dengan dalil, yungkiruhu, yang diingkarinya atau yang dinafikannya. Kita berdebat pasal agama, pasal akidah dengan orang yang tidak seakidah dengan kita, jangan bawa Al-Quran dan hadis. Sebab dia orang tak percaya kepada Al-Quran dan hadis kan. Macam mana pula kita paksa dia nak masuk Islam atau menerima akidah kita dengan dalil Al-Quran dan hadis, manakala dia orang tak percaya kepada Al-Quran dan hadis. Kita kena pergi kepada dalil akal. Ya kan? Dalil akal aja. Ajak berdebat orang kafir itu dengan akal, jangan dengan dalil Al-Quran dan hadis. Sebab Al-Quran dan hadis dia orang tak percaya. Takkanlah kita bagi tahu kepada seseorang yang tak percaya dengan hujah kita, dengan dalil kita kan. Itulah terkadang-kadang juga orang yang tak seberapa paham tentang agama dan cara berdakwah ni, jumpa dengan orang kafir, jumlah masuk Islam. Sebab hanya Islamlah agama yang diterima oleh Allah. Ya, inna dina indallahil Islam. Itu dalil dia dalam Al-Quran. Dia orang pun bengang. Al-Quran? Kenapa pula kau orang bawa Al-Quran ke hadapan saya? Saya tak percayalah kepada Al-Quran. Kata orang kafir itu kan. Dia tak percaya kepada Al-Quran. Kenapa pula kita bagi dalil daripada Al-Quran? Dia orang tak boleh percaya. Sebab baginda SAW bersabda macam ni. Dia orang bengang. Kenapa kau orang bawa dalil-dalil agama kau? Yang mana dalil itu saya tak percaya. Ya, tapi kalau kita sentuh, kita ajak berpikir dengan akal logik, ya, yang cerdik, dia akan terima. Paham? Bila mana dia dah terima dah, masuk Islam, barulah kita bawa apa? Dalil-dalil agama. Ya. Oleh sebab itu terkadang-kadang itulah peliknya. Ramai orang yang menyampaikan dakwah, mengajak orang masuk Islam tapi dengan dalil Al-Quran dan hadis yang dia orang tak percayai. Guna akal je lah. Ya kan? Guna akal je. Itulah mengapa beliau mengingatkan kita. Li'annal aqla la khilafa alaihi fala yukhatabu, minta maaf, al-khasma bidalin liyunkiruhu. Oke ya. Seterusnya muka surat 13.
Wa yanqasimu, dan dalil akal ini terbahagi kepada kepada yang pertama adalah al-wajibil aqli, wajib secara akal. Apa itu wajib secara akal? Nanti akan diterangkan. Nah, kalau dalam istilah para ulama ini dipanggil macam ilmu mantik lah ini. Berhubung kait dengan ilmu mantik, cara berfikir. Dawabitul fikr, prinsip-prinsip berfikir secara rasional. Yang pertama adalah al-wajibul aqli, wajib secara akal. Apa dia al-wajibul aqli? Wa huwa ma la yaqbalul aqlu naf'ahu, yaitu sesuatu yang tidak diterima oleh akal penafiannya. Maksudnya tidak akan pernah dinafikan oleh akal. Akal sebodoh dan sejahil apapun dia mesti akan terima. Macam itulah. Contoh dia apa? Kal abi akbaru minal ibni. Contoh dia, kata beliau, ya, adalah ayah lebih tua dibandingkan anak. Betul tak? Ada orang yang berakal boleh menafikan, alah mana ada ayah lebih tua dibandingkan anak, mestilah anak lebih tua dibandingkan ayah. Orang gila lah itu, mana tak ada akal. Itu maksud daripada ya, al-wajibul aqli, wajib secara akal. Maksudnya pasti secara akal. Paham ya? Contoh misal yang lain pula. Langit berada di atas bumi. Betul tak? Coba tanya budak-budak kecil, budak-budak tadika, langit mana? Mesti datang. Kalau dia tunjuk ke bawah, tak masalah sebab budak kecil lah ya kan. Tapi kalau budak university, pelajar university, kita tanya, awak, ya, langit kat mana? Dia cakap, tuh langit. Atau tunjuk ke bawah, mananya ada masalah lah itu kan. Ya. Sebab semua orang tidak menafikan bahwa langit ada di atas. Boleh. Itu yang dimaksud dengan al-wajibul aqli, wajib secara akal. Maksudnya mesti secara akal dan tidak akan mungkin ya, dinafikan oleh akal. Ya, akal serendah apapun. Boleh. Yang kedua pula al-mustahilul aqli, mustahil secara akal. Wa huwa ma la yaqbalul aqlu subutahu, yaitu sesuatu yang tidak akan pernah diterima oleh akal kesabitannya, maksudnya kewujudannya atau kenyataannya, boleh juga. Contoh dia apa? Kebalikan daripada contoh yang first tadi. Kal abi akbaru minal kal ibni akbaru minal abi. Contoh kata beliau, seumpama anak lebih tua dibandingkan ayah, memang akal tak boleh terima. Ya, diistilahkan dengan al-mustahilul aqli. Itu istilah dia. Nanti Ustaz akan cabar ke orang, akan try lah tanya apa ini hukum secara akal macam. Oleh sebab itu kena ingat betul-betul hukum-hukum hukum-hukum akal nih. Sebab bila mana kita tak faham hukum-hukum akal ini, kita tak akan mampu untuk untuk berfikir secara logik. Boleh ya? Yang ketiga pula al-jaizul aqli. Jaiz atau harus. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia harus itu boleh. Jadi memang ada perbedaan antara bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia atau Melayu ketika menerjemahkan kata jaiz. Kalau kita dalam bahasa Indonesia, jaiz itu boleh. Kalau dalam bahasa Melayu, jaiz itu harus. Kalau dalam bahasa Indonesia pula, harus itu wajib. Kena buat juga, paham tak? Nah, berbeza kan? Nah, mula-mula Ustaz masuk Malaysia, hukum ini adalah harus. Kenapa pula harus? Ini kan perkara sunnah, kenapa pula harus kan? Ya, ini kan perkara bolehlah, mubah. Kenapa pula harus? Peliknya ternyata bahasa yang memang berbeza kan. Nah, itulah perlunya kita belajar bahasa.
Banyak-banyaklah belajar bahasa orang lain agar kita tidak tertipu. Seperti mana pepatah mengatakan, man alima lughata qaumin amina mim makrihim. Sesiapa orang yang faham tentang bahasa orang lain, dia akan terbebas, terpelihara daripada tipu daya mereka. Coba orang jumpa dengan orang Cina, dia orang guna bahasa Cina, orang paham ke tak? Tak tahulah dia cakap apa. Kita tak tahu kan? Mana tahu dia mengata ke, mengutuk, ya wallahu a'lam, kita tak tahu lah. Oleh sebab itu, kena paham bahasa orang. Macam mana agar kita boleh faham bahasa orang lain, bahasa bangsa lain? Banyak-banyak merantau lah. Banyak merantau. Alhamdulillah Ustaz ini lama merantau kan. Lebih daripada 10 tahun. Alhamdulillah banyak juga bahasa yang Ustaz faham. Bahasa Jawa, bahasa Bugis, bahasa Makassar, bahasa Tanah Toraja ibu saya, ya kan? Bahasa Banjar, ya. Kecek Late, boleh juga sikit-sikit. Kecek Late, boleh kecek Late. Lepas tu pula bahasa apa? Bahasa Melayu, alhamdulillah. Bahasa Arab, boleh lah, kan? Jadi kalau jumpa orang Arab, Arab. Ya. Jumpa orang Jawa, bahasa Jawa lah. Jumpa orang Klate, boleh lah sikit-sikit, ya kan? Jumpa orang Bugis, boleh. Jumpa orang Banjar, alhamdulillah. Bahasa Lombok juga Ustaz boleh. Sebab lama duduk Lombok kan belajar. Ya, jadi tak boleh orang tipu. Sebab dia nak tipu saya, ingatkan saya tak boleh bahasa dia kan, apa kita kau nak tipu saya kan, macam itulah. Tapi kalau kita tak paham bahasa orang, memang nak tipu lah, ya kan. Pernah suatu masa untuk hiburan iklan lah supaya agar tak ngantuk. Di Epok lah kan, ramai orang Lombok, dia orang cakap tentang kerja. Saya tengok pekerja ni. Terus saya datanglah, saya senyap je. Lalu kemudian dia tengok saya, siapa ni? Duduk dekat-dekat rapat-rapat kan. Sekali saya tanya, lekan embe dia sida. Asal daripada mana? Orang Lombok ke? Bukanlah. Saya orang Makassar, Sulawesi. Kenapa pula boleh bahasa Lombok? Itulah berkat merantau. Saya cakap macam tu. Berkat merantau. Jadi orang perantau ini banyak dia faham bahasa. Ya, kalau duduk kat kampung je, bahasa kampung itu je yang dia faham. Nanti pergi pergi melancong ke, pergi makan angin ke, di negeri orang, kena tipu lah. Paham ya? Allah. Al-jaizul aqli, hukum boleh secara akal atau harus dalam bahasa Melayu secara akal. Maksudnya boleh boleh tidak, boleh iya. Paham tak? Ya. Wa huwa, yaitu sesuatu ma yaqbalu subuta wan nafya, sesuatu yang boleh menerima adanya sesuatu atau tak wujudnya sesuatu. Nanti beliau akan bagi contoh. Ka'ijadil mumkini wa i'damihi, seperti mana mewujudkan atau menjadikan sesuatu yang boleh dan meniadakan sesuatu yang boleh. Fahuwa, dan dialah Allah Subhanahu wa taala, yakhluqu wa yuhyi wa yumit. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang mencipta, menghidupkan dan mematikan. Maksudnya apa? Suka-suka Allah lah, nak hidupkan ke, nak matikan. Sebab itu adalah hak Allah. Itu maksud daripada al-jaizul aqli.
Contoh misal ada orang yang tanya, boleh tak Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan di musim di tengah matahari yang terik, matahari yang panas? Boleh tak? Selalunya hujan itu mesti ada mendung kan? Tapi boleh kata Allah Subhanahu wa taala, kuasa kata Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan? Kuasa kan? Di tengah matahari yang panas. Kuasa lah, kenapa pula tak kuasa? Benda mudah kok, kata orang sini kan. Ya, itulah yang dimaksud al-jaizul aqil. Sesuatu yang boleh terjadi secara akal. Terpulang kepada keinginan Allah lah kan. Terserah keinginan Allah. Contoh misal, boleh tak Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia tanpa ibu atau tanpa ayah? Boleh kan? Secara akal boleh, dan memang realitinya ada, bukti dia. Walaupun secara kedokteran mustahil lah kan. Tapi secara akal boleh aja. Contoh dia siapa? Nabi Adam. Nabi Adam pula tak ada ibu, tak ada ayah. Tak ada ibu, tak ada ayah langsung kan. Boleh aja, kuasa Allah. Itu yang dimaksudnya al-jaizul aqli. Ya. Case yang lain pula. Nabi Isa dilahirkan oleh Sayyidah Maryam. Bukan Maryam, Sayyidah Maryam. Tanpa ayah kan? Boleh aja. Siti Hawa ada ibu kata, tapi ada ayah kan? Ayah dia siapa? Nabi Adam lah. Kan Nabi Adam kan ayah kepada seluruh manusia. Paham tak? Ayah Siti Hawa itu Nabi Adam, tapi nanti seterusnya menjadi istri baginda Nabi Adam. Habis Nabi Adam itu siapa apa dia? Apa hubungan dengan Siti Hawa sebelum menikah? Kawan ke apa? Ayah lah. Memang tak logik, tapi itulah yang berlaku. Itulah yang dimaksud dengan al-jaizul aqli. Kita dah sepakat kan bahwa Nabi Adam adalah ayah kepada seluruh manusia. Siti Hawa itu manusia ke jin? Maknanya ayah dia adalah Nabi Adam. Dilahirkan ya, hanya setakat daripada ayah tanpa ibu. Kan ada beberapa case pelik dalam dunia ini kan. Pertama, yang paling pelik itu adalah seseorang yang terlahir tanpa ayah dan ibu, Nabi Adam. Ya kan? Secara akal logik, secara kebiasaannya, mestilah orang yang manusia ini akan lahir dari ibu dan ayah. Tapi Allah kuasa kan? Allah maha berhak. Kalau Allah nak, jadilah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Bila mana Allah Subhanahu wa taala menginginkan sesuatu, mudah aja. Allah menciptakannya. Nabi Isa tanpa seorang ayah. Ya, Siti Hawa tanpa seorang ibu. Ya kan? Bukan Nabi Adam yang lahirkan. Maksudnya ayah dia adalah Nabi Adam. Tapi yang dilahirkan bukan melalui proses kelahiran macam kita, tapi dicipta daripada tulang sulbi Nabi Adam. Tanpa melalui kelahiran, sebab tak ada ibu, nak lahir daripada pokok ke? Mustahil lah manusia lahir daripada pokok, daripada batu kan? Itulah Ustaz cakap tadi, bahwa satu di antara perkara yang pelik, kelahiran ya, seorang manusia tanpa ibu. Kalau tanpa ayah itu oke lagi, sebab ada tempat dia keluar kan. Maksudnya ada tempat dia lahir, ibu dia kan. Tapi yang pelik itu adalah tanpa ibu. Yang lagi pelik daripada itu tanpa ibu dan ayah. Siapa dia? Nabi Adam. Allah Subhanahu wa taala nak bagi tahu kepada kita bahwa bila mana Allah nak, mudah bagi Allah. Allah Maha Kuasa. Macam tadi kan, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Oke, kita baca sikit lagi. Wal wajibu ijmalan, adapun hukum wajib secara global, secara umum, fi haqqihi ta'ala, pada hak zat Allah Subhanahu wa taala, ayyusofa, agar disifatkan bikulli kamalin,
dengan seluruh kesempurnaan, yaliqu bihi ta'ala, yang sesuai atau selari. Bahasa Indonesia dan bahasa Melayu ini memang ada perbedaan. Kalau di sini, kalau dalam bahasa kita, yang layak, yang sesuai. Kalau mereka yang selari, bukan berlari dengan kaki, maksudnya yang selaras, sesuai. Bihi, dengan zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kamalatuhu, dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala, la tantahi, tidak berpenghujung. Kalau dalam bahasa Melayu tidak berpenghujung. Kalau dalam bahasa Indonesia tanpa akhir, tanpa kesudahan. Paham? Nah, korang kena belajar bahasa Indonesia juga. Ustaz pun nak bagi tahu kepada jamaah daripada Indonesia bahasa Melayu agar diorang boleh paham juga. Kan ramai jamaah kita daripada, ada sepupu saya, ada kawan-kawan saya juga ada. Wa kamalatuhu la tantahi, dan kesempurnaan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berpenghujung, tiada akhir. Bukan macam kita, kesempurnaan kita ini terhad. Contoh misal, ada orang memiliki mata yang cantik, sempurna lah kan dalam pandangan manusia, tapi sekejap je pun, dah tua nanti tengoklah mata dia, dah tak cantik dah, mata dah keriput dah rabun dah, tak nampak dah, hilanglah cantik itu. Sama juga ya, kekuatan, ya kan? Masa muda itu Masya Allah macam hero, tapi dah tua, Allah kesiannya ya. Nak pergi ambil air wuduk pun dah kena tolong dia, ya kan? Manusia ini adalah makhluk yang sangat lemah. Tetapi anehnya, peliknya, manusia ini adalah makhluk yang paling sombong di muka bumi ini. Oleh sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menyindir manusia. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Dan manusia itu adalah makhluk yang paling banyak komplain kepada ketetapan Allah. Musim sejuk, musim dingin dalam bahasa Indonesia, dia pula berharap kenapa pula datang musim dingin. Kan kalau musim panas seronok, ya kan? Coba tengok, Allah bagi musim panas, panasnya, bilalah musim dingin nak sampai nih, bilalah hujan akan turun. Itu manusia. Betul tak? Manusia ini adalah makhluk yang paling degil. Degil maksudnya keras kepala kalau dalam bahasa Indonesia. Macam itu. Allah bagi sehat, tak puas hati juga, nak lebih. Ya, Allah bagi kepala, Allah bagi kaki nak kepala. Itulah bahasa Melayu kan. Jadi manusia ini adalah makhluk yang tidak akan pernah puas hati tidak pernah puas dengan ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah bagi rezeki, misalnya sebulan tuh 500 ringgit, tak bersyukur pula. Padahal kalau sekiranya Allah tak bagi duit pun, apa susahnya? Itu hak Allah kan. Tapi Allah bagi pun komplain. Itulah manusia. Allah. Oleh karena itu, ya, wajib kita belajar tauhid agar kita faham tentang kesempurnaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga menyadari dan memahami tentang keterbatasan kita sebagai makhluk. Allah, makhluk ini terbatas. Hidup di dunia ini kita sedang beratur lah ini. Beratur maksudnya antri, menunggu giliran kita akan kembali kepada Allah. Ya kan? Kita akan kembali kepada Allah mengikut nombor beratur kita. Kita ada nombor nih, tapi kita tak tahu, masalahnya kita tak tahu nombor kita nombor berapa. Tahu tak nombor berapa? Kalau kita tahu senang lah, kan? Cari tahu, nombor. Bukanlah macam kita beratur ke ke mana selalu beratur tuh, ke immigration ke mana, tak, ke hospital dan lain sebagainya kan. Ini beratur yang memang pelik, beratur tanpa tahu nombor kita nombor berapa. Kita antri tapi kita nggak tahu bahasa Indonesia, kita nggak tahu nomor antrian kita nomor berapa. Ya, dan
menjelang antrian kita tiba, kita nggak dikasih tahu. Tiba-tiba saja diambil nyawa kita. Dan ajal itu tidak nunggu seseorang tua, lanjut usia. Ajal itu seperti ini logikanya. Ajal itu kayak, saya bahasa Indonesia, kayak buah kelapa. Buah kelapa itu untuk jatuh dari pohonnya tidak harus menunggu tua dulu atau kering dulu. Kecil ya jatuh, besar ya jatuh, kering pun jatuh. Demikianlah ya. Bahasa Melayu pula. Demikianlah keadaan ajal itu. Ya, kata para ulama, al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal. Kematian itu akan datang secara tiba-tiba. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mana ajal telah sampai, tidak bisa atau tidak boleh ditangguhkan, diundurkan kalau dalam bahasa Indonesia, dan tidak bisa dipercepat. Jadi ukurannya pas-pasan lah seperti itu. Oleh karena itu kita harus mawas diri. Mawas diri maknanya berhati-hati. Buat persediaan. Kalau dalam bahasa Indonesia, buat persiapan amal ibadah, amal soleh. Jangan mentang-mentang kita sehat lalu kemudian kita ngomong, saya kan masih sehat. Ya, nantilah kalau sudah tua baru saya bertobat. Emang ajal kita nunggu tua dulu, ya kan? Seperti itulah. Itu yang saya ingin sampaikan, dan saya saya peringatkan kepada diri saya sendiri lah. Ya, demikian juga kepada para sahabat sekalian dan juga para pelajar di sini. Wallahu a'lam bishawab. Itulah tajuk kita petang hari ini, dan insyaallah nanti kita sambung balik insyaallah. Jadi tadi kita dah praktikal imunahu, lepas itu pula juga telah memahami 3 tentang hukum akal. Kena ingat tahu? Kena ingat. Jangan tak ingat 3 hukum akal itu. Ya. Al-wajibul aqli, yang kedua al-mustahilul aqli, dan yang ketiga adalah al-jaizul aqli. Wallahu a'lam bishawab. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara kita, dan senantiasa memberi hidayah dan taufik untuk melaksanakan tugas-tugas penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya doakan moga-moga para sahabat yang menyertai pengajian live ini atau online ini senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Jadi saya siaran ini sekarang dari Malaysia, dari Kuala Lumpur, bersama santri-santri kita, santriwati kita di sini. Jadi di sini kami membuka sekolah cabang dari pondok pesantren kita yang ada di Luwuk Timur di Makassar. Kalau di Luwuk Timur itu pondok pesantren tahfiz yang menerima santri dan santriwati. Kalau di sini madrasah atau sekolah tahfiz dan kajian kitab-kitab turos yang khusus untuk banat, untuk perempuan. Ya, doakanlah mudah-mudahan sekolah kita yang di sini juga berkembang dan juga bisa memberi manfaat kepada masyarakat yang ada di sini, seperti apa yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada pondok pesantren kita yang ada di Luwuk Timur. Allahumma amin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.